Hai, Assalamualaikum, bersama Cikna lagi dari Dapur Cikna. So, kepada sesiapa yang masih belum subscribe, jangan lupa subscribe channel dari Dapur Cikna. Tekan butang loceng untuk mendapatkan notifikasi. So, hari ini Cikna nak kongsi satu resipi yang sangat mudah, yang sangat simple. Tapi, kalau makan nasi ni memang boleh menambah-nambah lah beberapa kali. So, menu dia adalah ikan rebus goreng. Cikna menggunakan 4 ekor ikan selayang ataupun ikan sardin yang gemuk-gemuk macam tu, tembun-tembun tu. So, kita ada bahan perasa iaitu Cikna masukkan sedikit gula, Maggi cukup rasa dan juga garam. So, garam kena lebihkan sikit sebab kita nak bagi rasa masin pada ikan tu. So, Cikna gunakan 4 keping asam keping. Ini sedikit air untuk kita merebus ikan tu. Dan minyak untuk menggoreng. Itu saja, simple je kan bahan-bahan dia. So, jom kita mulakan. Okay, Cikna panaskan Cikna punya periuk, masukkan air. Sekadar untuk menenggelamkan ikan saja. Cikna masukkan 1 sudu besar gula. So, garam lebih kurang 3 sudu besar. Maggi cukup rasa. Masukkan asam keping. Dan masukkan ikan. Sangat simple. Okey. So, kita rebus ikan ni sehingga ikan tu masak. Okey, bila dah masak nanti kita akan menggoreng. Okey? So, kita tunggu sekejap. A few moments later. Okey, so nampaknya ikan kita dah masak. So, bolehlah kita tutupkan api dan kita sejukkan dia seketika. Lepas tu kita akan goreng. So, ikan ni tadi kita dah Kita dah perap, kita dah rebus bersama gula, garam, asam keping apa semua tu. Dia akan, orang kata, bagi rasa yang manis, masam-masam sikit, ada masin sikit. So, bila kita goreng nanti memang sedap. So, Cikna tutupkan api. So, kita sejukkan sekejap ikan ni. Okey, so Cikna sejukkan seketika sebelum Cikna goreng dengan minyak yang banyak. Rehat dalam 10 minit ke, lepas tu kita akan goreng. So, ikan rebus tadi dah sejuk, so bolehlah kita nak goreng. Cikna dah panaskan kuali. Okey, so nak goreng ni dia ada skill dia sikit lah. Bila hampa dah masukkan ikan, hampa kena tutup tau. Sekejap takut dia meracik-racik. Nanti habislah rosak tangan hampa, rosaklah muka. So, kuali Cikna pun dah panas. Cikna masukkan ikan. Okay. Okay, so kita tutupkan. A few moments later. Okay, so bila dah garing, Cikna tutupkan api dulu. Cikna terbalikkan. Kalau tak tutup api, memang dia merecik-recik lah ni. Nampak tak dia punya colour? Sangat nice. So, makan dengan nasi putih panas-panas ni. Ada sambal kicap sikit. Oh, mantap. Okey, so kita goreng. Bukakan api dan kita tutup balik. Okey, so nampaknya ikan kita dah masak. Bolehlah kita angkat dan kita toskan dahulu. Bagi minyak-minyak dia tu keluar. Okey. Oh, nampak tak garing? Toskan segala minyak-minyak tu dan ready untuk dihidang. Okey, hidangkan dalam pinggan. Okay. Makan bersama cili potong. Oh, cili kicap. Okey. Okey, so beginilah rupa ikan rebus goreng Cikna. So, selamat mencuba.